tapi sebahagian besar daripada perkara itu terletak di atas bahu kita sendiri kerana setiap kita adalah wakil kepada rakyat kita lah yang akan nanti bertemu hampir sepanjang masa dengan mereka-mereka yang memilih kita dengan harapan supaya sampai ketika yang penting iaitu bila pilihan raya datang mereka suka pada kita dan mereka meneruskan sokongan pada kita dan di samping itu dapat juga menarik sokongan daripada sebahagian yang lain yang selama ini tidak mengenali kita dan mereka sudah faham tentang apakah yang menjadi teras perjuangan parti kita apa yang menjadi asas perhatian utama kita tentang nasib mereka maka kita harapkan mereka juga akan memberikan sokongan yang besar. Tadi telah pun dinyatakan tentang peratusan di kalang pengundi-pengundi yang ada di negara. Orang Melayu, sokongan Melayu itu boleh dikatakan adalah amat baik. Masih kukuh. Saya pernah berbincang dengan Yang Berhormat Dato' Senator Dominic. Tadi pun kita sambung perbincangan sebelum majlis ini tentang apa strategi rakan-rakan kita yang lain yang kita harap dapat membantu meningkatkan sokongan Kaum bukan Melayu kepada Perikatan Nasional. How could gerakkan, uh, remodel uh, dan orang kata membentuk semula image baru dengan pendekatan dan cara yang baru yang boleh meningkatkan keyakinan dan sokongan orang Cina terutamanya kepada Perikatan Nasional. Apa isu-isu utama yang mungkin menjadi perhatian mereka, kefahaman mereka tentang cara kita bekerja dalam Perikatan Nasional gabungan parti-parti yang ada dalamnya bersatu pas dan sebagainya ada isu-isu tertentu yang sebahagiannya sudah pun dijelaskan tapi belum menyeluruh sehingga sekarang ini saya yakin sebahagian besar daripada mereka masih belum lagi uh, berfikir tentang bila masa mereka nak memberikan sokongan kepada kita saya kira kalau peratusan sokongan bukan Melayu meningkat tak banyak pun sedikit Berapa peratus? 5 ke 10 peratus Saya fikir PRU ke-16 kita sapu hampir semua Kursi-kursi yang agaknya kita mempunyai sokongan yang agak kurang dahulu Dan ini akan menambah lagi kekuatan kita dalam PRU yang ke-16 nanti Soal masyarakat India sebagai contoh pun kita bincang juga Jadi pengurusi jawatan kuasa kaum India Datuk Hamzah Seri Susagong Uh, yang menawarkan diri untuk mempengusikan kerana tidak ada seorang tokoh masyarakat India yang kita yakin boleh menarik uh, perhatian orang-orang India untuk menyokong kita. Itu untuk seketika diterima sebagai anggota penuh kepada Perikatan Nasional. Saya berkata bersabar, uh, kuatkan kedudukan dia, ramaikan ahlinya, banyakkan cawangan dan bahagian dan kalau sampai ke satu tahap di mana kita yakin bahawa dia boleh menarik sokongan masyarakat India maka kita bersedialah memberikan pertimbangan kepada permohonan mereka. Apa yang saya sebutkan inilah nak menunjukkan bahawa PN ini adalah parti yang memang inklusif iaitu wakil daripada pihak gerakan adun kita yang ada di negeri kedah yang sekarang ini sudah pun menjadi ahli yang berhormat itu permulaan yang baik tetapi usaha dan kerja kita masih banyak lagi ini satu daripada strategi jangka sederhana dan panjang yang perlu kita buat untuk meletakkan keadaan parti kita ini sebagai sebuah parti yang benar-benar didokong dan disokong oleh semua rakyat Malaysia yang ada di negara kita ini saya diminta untuk menggulung tapi saya tidak perlu nak gulung banyak sangat Kerana ramai yang telah pun mendengar daripada penyataan yang telah pun dibuat oleh rakan-rakan kita yang hadir di sini Dan perkara-perkara yang utama Tapi di harapan saya ini ada catatan-catatan tentang beberapa perkara resolusi yang diberitahu dikait, pada saya akan dibentangkan Untuk pengetahuan saya dan mungkin saya hanya memetik satu dua perkara sajalah kerana masa pun agak terbatas. Saya pun belum asal lagi. Iaitu antara lainnya, iaitu tema yang telah pun kita bincangkan di sini ialah membina masa depan bermaruah. Itu tajuk yang telah pun kita berikan fokus. Pastinya dalam soal ini, kedudukan parti kita ini dalam sistem pentadbiran negara dan demokrasi berparlimen kita ialah itu terus menegakkan perlembagaan persetuan kita menyunjung prinsip raja berpembelagaan demokrasi berparlimen kedaulatan undang-undang dan juga kebebasan badan kehakiman ini satu daripada perkara yang memang sejak awal lagi menjadi teras kepada perjuangan kita tadi dibincangkan soal federalisme bagaimana uh, prinsip federalisme ini yang berpandukan kepada perlembagaan pustuan terus dihormati di mana hak negeri-negeri mesti diberikan layanan yang adil dan saksama. Tadi telah pun dibagikan contoh masalah yang berlaku di negeri-negeri kita di utara. Apa yang disebut oleh Ahmad Muhammad Menteri Besar Terengganu tadi. Isu yang berkaitan dengan isu royalty dan uh, di waktu mana pimpinan kita dahulu Walaupun tempoh masa yang singkat Saya sendiri telah mengambil satu tindakan Berasaskan pada perlembagaan Atas dasar keadilan Tanpa dimohon dirayu diminta Kemungkinan pasal kita adalah dalam satu gabungan parti yang sama Kita memberikan Ataupun uh, orang kata membayar royalty Bagaimana yang dikandaki Itu terbukti jelas bahawa dasar Parti Perikatan Nasional itu adalah dasar yang berpandukan kepada keadilan, yang berpandukan pada perlembagaan, berpandukan kepada undang-undang. Ini akan menjadi terus apa prinsip perjuangan kita. Saya tak payah nak menyebutkan soal-soal yang lain, ada disentuh ini soal kedudukan Islam. Ini panjanglah kalau nak bicarakan akan mengambil masa yang panjang tapi pendirian kita sebagai parti yang mendukung Islam sebagai agama persekutuan itu tidak merupakan satu yang kita ragukan. Yang antara yang paling utama yang mungkin menjadi isu pokok di mana-mana saja kita berada ialah isu soal ekonomi rakyat. Dalam banyak kajian yang telah pun dibuat oleh apa disebutkan think tank group, saya ingat beberapa puluh atau beberapa buah badan-badan seperti itu yang membuat kajian dan pilihan Perkara yang paling utama yang tersenarai di atas sekali tentang isu besar yang dihadapi oleh negara ialah masalah kos sehari hidup. It is an issue of economy. Isu keberkekalan hidup rakyat jelata kita yang pada hari ini ter, tertekan. Ramai yang ada di parlimen baru ini pun bercakap saya pun menyentuh soal itu. Seolah terbeban, bukan seolahlah lah sebenarnya. Terbeban dengan isu permasalahan hidup yang begitu dahsyat. Sampai ada disebutkan, saya ingat Tuan Mahdi pun sebut, tak pernah dengar orang Melayu nak bunuh diri. Hari itu yang uh, Bahumat mana yang cakap itu ya. Ya, lantau panjang itu. Tentang orang naik motosikal, bawa keluarga nak pusing dengan niat. Yang hanya satu nak membunuh diri Tapi pasal dia tengok banyak masjid dan surau dapat taufik dan hidayah Maka tidaklah berlaku perbuatan sebegitu Tapi ini menunjukkan petanda That soal kehidupan itu menjadi teras Orang menjadi lebih susah, terbeban Banyaklah saya tak payah sebutkan soal tentang soal Apa namanya cukai yang bertambah Dan saya bangkitkan di parlimen supaya kerajaan tidak meneruskan niatnya untuk merasionalisasikan minyak ataupun subsidi minyak, diesel, petrol dan sebagainya. Saya tak fikir soal itu akan diterima tetapi itulah hakikatnya kalau itu dilakukan maka bebanan yang akan ditanggung oleh rakyat kita akan menjadi lebih teruk lagi. Jadi isu ini telah pun kita ambil perhatian tetapi yang penting sih sebagai yang berhormat ialah bagaimana cara dalam keadaan kita susah pun tadi. Tadi dah banyak isu dibangkitkan sanda so peruntukan ada ke, tak ada ke. Ada cara yang boleh kita buat untuk membantu uh, merengankan bebanan penduduk-penduduk kita. Terutama yang ada di luar bandar sama ada dia Melayu, Cina ataupun India. Sini ada juga dicatatkan tentang soal isu pendidikan. Tadi tak banyak disentuh. Tapi ini trust kepada dasar pembangunan negara kita yang seharusnya diberikan perhatian. Jadi kalau ini yang berhormat pergi ke mana-mana antara perkara yang mungkin jadi tarikan ialah persatuan ibu bapa guru-guru. Saya tahu sebagai pembangkang kita ni tak diberikan izin untuk masuk ke lapangan sekolah ataupun ke kawasan sekolah. Tapi ada cara lain, tidak semuanya berpusat di sekolah itu secara fizikal. Kerana ibu bapa ada di luar sekolah. Dan kalau langkah-langkah tertentu dapat kita ambil untuk menangani walaupun tak semua. Tapi sebahagian daripada isu-isu yang dihadapi oleh masyarakat kita dalam soal pendidikan. Saya kira itu dapat membantu. Uh, sedikit sebanyak mengurangkan bebanannya. Saya diperingatkan pada bulan tiga ini tak lama lagi sesi sekolah akan mula dibuka dah banyak dah saya tengok TikTok keluar tentang bebanan ibu bapa uh, nak bayar wang uh, persekolahan, membeli beg, pakaian, kasut, perkara-perkara yang -perkara agak remeh. Tapi kalau keluarga tu punya 2 3 orang anak ke sekolah, yang remeh sudah tak remeh lagi. Malahan menjadi bebanan. Di, dibebankan pula dengan kos hari hidup, dibeban dengan segala harga barang-barang yang diperlukan itu naik mendadak begitu tinggi. Jadi semua ni akan menjadi satu isu dan masalah. Dalam masalah ada peluang. When there is issues and problem there are opportunities. Bagaimana kita sebagai pembangkang boleh mengambil kesempatan untuk menggunakan situasi yang, keadaan yang agak sukar agar kita sedikit sebanyak dapat mengurangkan bebanan yang ditanggung oleh Uh, rakyat kita Baru-baru ni diadakan Satu Kongres kalau pun tak silap Convention Tentang uh, Ekonomi Bumi Putra Saya tak tahu apa jadinya Tapi Dengarnya Madanon buat umum Pengumumannya memberi peruntukan 1 bilion Tapi 1 bilion tu Wang yang ada di dalam GLIC Dan GLC benar ke tidak wang tu akan disediakan atau tidak wallahu alam tapi yang saya nak sebutkan sini ialah kerana tidak ada satu dasar yang jelas yang ditunjukkan oleh kerajaan yang ada pada kita tentang cara bagaimana nak membina ekonomi bumi putra bukan saya dalam bidang keusahawanan tetapi secara holistiknya keseluruhan there is no economic policy for bumi putra malahan jarang sekali kita dengar istilah Bumtura digunakan oleh kerajaan yang ada pada hari ini mereka ada kerajaan yang dikatakan digabungkan pelbagai kaum, jadi menyebut soal satu kaum, diberikan tumpuan untuk dibina ke, kekuatan ekonominya, ini saya fikir tak selari dengan dasar mereka, jadi jangan harap banyak sangatlah, jadi siapa yang harus jadi pejuang, tidak lainlah Perikatan Nasional, kita boleh establish kita punya economic policy for Bumi Putra. Kita dah ada wawasan kemakmuran bersama yang kita mulakan dan diterima oleh kerajaan dahulu. Dimasukkan dalam rancangan Malaysia yang ke-12. Tetapi bila Madanon naik, dikeluarkan dasar itu tak diganti pun dengan dasar-dasar yang lain. Bermana hal tuju masa depan pembangunan ekonomi putera tidak terjamin sama sekali. So this is an opportunity. Bila mereka tidak buat, kita harus mengambil perhatian dan utaman untuk melaksanakannya. Soal kebebasan media, tak payah saya bincang. We recognize this is one of the biggest challenge. Uh, kerana mereka takut. Saya baca dalam nyataan yang dibuat oleh Menteri Komunikasi. Bobo, ini. Tapi saya bimbang. Apa dia kata? Dia kata kita nanti dalam kabinet baru ni telah bincang tentang apa yang dibawa oleh kenyataan ahli-ahli yang pembangkang. Yang nanti dia akan adukan pada sebuah speaker. Menyatakan bahawa hal ini tak betul, hal ini tak betul, hal ini tak betul. Saya fikir pelik betul Madanun ni. Tak pernah berlaku dalam sejarah negara dah merdeka berpuluh-puluh tahun. Apa ahli parlimen nak bercakap di parlimen itu hak ahli parlimen lah. Betul tak? Kamu tentu tak setuju. Itu soal hak kamu lah tak setuju. Tapi hak ahli parlimen, baik dia kerajaan atau pembangkang, nak menyuarakan satu perkara, ikut apa yang telah pun ditetapkan dengan aturan peraturan masyarakat, dah dipersetujui oleh speaker, kabinet dah bincang nak beri tegur pada speaker. Ini apa? Saya tak pelik kerana saya tahu itulah keadaan kerajaan yang ada pada hari ini. Tapi soal isu media sosial, kita pernah bincang juga di luar daripada konvensyen ini bagaimana kita harus perkukuhkan. Saya fikir dalam retreat yang juga bersatu lakukan bahawa ini kita aktiraf peranan media sosial untuk mempengaruhi pemikiran para pengundi. Tak boleh cukup bergantung pada satu, dua, tiga tiktokers, Ataupun uh, medsos yang ada pada kita sahaja Tapi perlu ambil langkah untuk diperkukuhkan Setiap ahli parlimen dan adun dan dewan negara Saya pergi tak terkecuali Need to beef up and strengthen again Kita punya media sosial Dan tak seperti uh, yang dipikir oleh setengah pihak Untuk beef up you need money You perlukan keuangan Saya tak fikir begitu Kerana sebahagian besar pada mereka bersedia untuk bantu kita kalau kita biasa rapatkan hubungan kita dengan mereka. Saya tak payah sentuh tapi kita rekenas dalam perbincangan ini dengan peranan belia, peranan wanita. Tadi respon cepat bila ada teguran wanita, wanita dijemput naik ke pentas. Jadi bagaimana kita rekenas, kita kadang-kadang lupa. Maklum lelaki macam saya dah tua sikit, 76 tahun, biasa lupa, kat rumah pun lupa. Yang peringatkan saya Isteri saya Jadi sebab itu saya fikir dalam soal ini Peranan belia Tadi bagolah ada teguran nak dekat mesyuarat Segera Peranan wanita tak boleh Kita pertikaikan Dalam sambutan hari wanita Baru ini pun saya fikir itu ditekankan Dan kita sebagai parti Yang memang Memberi perhatian utama pada peranan wanita Dalam pembangunan negara Kita tak boleh lupa soal itu ini antara perkara-perkara yang agak utama yang saya sebutkan. Saya tak perlu nak ulang banyak perkara-perkara yang penting. Tapi satu perkara yang saya nak jelaskan sini, tadi bincang dengan Susa Gong, dia cadang dan saya setuju supaya konvensyen seperti ini kita adakan tiap-tiap tahun. Kita bincangkan. Tak payah diasingkan adun ke Ataupun ahli parlimen Ataupun ahli Dewan Negara Kerana peranan dan fungsi kita Dan tanggungjawab kita adalah sama Jadi ini adalah satu perkara yang baik Saya cuma tertarik juga soal Bila menteri-menteri besar uh, Di Adakan tadi sesi Dengan SG4 uh, Saya yakin Dengan inisiatif yang telah pun diambil oleh uh, Keempat-empat buah negeri ini Maka kawasan utara Malaysia ini akan menjadi satu kawasan pertumbuhan utama yang lebih pesat dan disebabkan itu mungkin antara perkara yang boleh kita lihat kehadapan ialah bagaimana setiap ahli Parlimen kita ini uh, boleh memainkan peranan untuk menjadi juru jual kepada segala apa peluang dan kesempatan yang ada di keempat-empat buah negeri yang ada di utara tadi. Tak tahulah saya apa apa jawatan apa itu tak penting tetapi peranan kita untuk mempromosikan empat-empat buah negeri di utara itu adalah saya fikir antara tanggungjawab yang boleh kita pikul untuk membantu memajukan negeri-negeri yang di utara itu. Jadi Ali ahli yang berhormat itulah sedikit sebanyak pandangan saya. Uh, saya fikir satu yang agak penting di sini ialah kesepakatan kita untuk mencari jalan mengukuhkan kedudukan parti kita. Saya juga dah bincang dalam surat majlis tertinggi Perikatan Nasional selepas mungkin hari bulan puasa raya, maka siri jelajah seluruh negara akan kita mulakan. Di mana banyak pihak termasuk Syed Saddiq daripada parti muda yang mencadangkan supaya kita buat begitu dan beliau sedia untuk menyertainya untuk highlight isu-isu yang pelbagai-bagai yang sedang pun dihadapi oleh rakyat jelata dan apa tanggungjawab kita dan peranan yang kita boleh mainkan supaya kita sedikit sebanyak dapat membantu meringankan bebanan yang ditanggung oleh rakyat kita di seluruh negara. Jadi itulah saja yang saya nak sebutkan sini sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada jawatankuasa yang dipimpin oleh Sip Sagong tahniah pada semua yang telah mengambil bahagian dan kita harap dengan selesainya konvensyen ini semangat kita akan terus berkobar-kobar dan kita akan balik ke kawasan masing-masing untuk bekerja lebih kuat dan lebih bersemangat untuk menjayakan segala harapan dan cita-cita kita dan insyaAllah kalau langkah ini kita teruskan ke tiga ke 4 tahun ke depan saya mempunyai harapan yang agak tinggi kita boleh mencapai kemenangan besar dalam PRU yang ke-16 yang akan datang ini. Terima kasih saya ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.